Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih banyak kerana sudah datang untuk menonton video saya pada hari ini. Dan seperti biasa, bagi mereka yang baru pertama kali datang untuk menonton ke channel saya ataupun mereka yang masih lagi belum subscribe, saya mohon jasa bagi anda untuk subscribe ke channel saya. Dan bagi mereka yang dah subscribe, saya mohon anda untuk kongsikan video ini kepada rakan-rakan serta ahli keluarga anda. Semoga apa yang saya nak kongsikan sedikit pada hari ini adalah satu perkongsian yang bermanfaat untuk kita semua, insyaAllah. Okey, jadi seperti yang kita semua sedia maklum, bermula 1 Julai 2022 ini, kita akan menghadapi satu suasana yang baru, yang mana tiada lagi subsidi bagi minyak masak di dalam botol. Kemudian begitu juga dengan tiada lagi kawalan harga ataupun subsidi terhadap ayam, yang mana ayam dan juga telur ayam selepas ini tiada lagi harga shilling. Malah berita baru-baru ini, kalau kita tengok dari hari ke hari, pada mulanya harga ayam dijangkakan naik RM10 sekilogram, kemudian RM12 sekilogram, sehingga ke yang terbaru dijangka naik kepada RM15 bagi sekilogram. Kemudian akibat orang kata peperangan di Ukraine, Rusia serta kenaikan bagi harga bahan mentah, arang batu dan sebagainya, TNB juga dikhabarkan mungkin akan menyemak dan menaikkan lagi kadar tarif elektrik. Serta yang terakhir adalah bekalan ikan pun kita boleh lihat sekarang ni masih lagi tidak stabil, susah didapati, malah harga ikan pun agak mahal. Jadi perkara-perkara ini kalau dari segi makanan, bekalan bahan mentah dan sebagainya, itu adalah keperluan asas bagi kita. Jadi kenaikan harga barang, tidak ada sebarang subsidi dan sebagainya, akan menimbulkan kesusahan, bukanlah kegusaran lah, tapi menimbulkan kesusahan kepada rakyat, terutama sekali bagi golongan B40 dan juga M40 secara khususnya. Okey, jadi disebabkan itu, ada satu cadangan daripada Datuk Seri Najib berkenaan dengan isu yang mana apabila diberikan bayaran tambahan sebanyak RM50 dan juga RM100 bagi BKM pada fasa kedua nanti, ramai yang menyuarakan kekecewaan dan juga kemarahan mereka kerana jumlah yang diberikan itu terlalu sedikit. Walaupun ada satu formula daripada Lembaga Hasil Dalam Negeri, kalau tak salah saya, berkenaan dengan jumlah bantuan yang diberikan dari segi tambahannya RM100 dengan jumlah harga yang jika dibeli oleh ayam. Tapi itulah, ayam tu ditulis sebelum ni RM7 seekor, kemudian dia berubah RM12 seekor, tetapi apa yang dikabarkan adalah RM12, RM13, RM14 adalah sekilogram, bukan seekor. Seekor tu lebih lagi daripada sekilogram, dan dikatakan RM100 yang dibelikan itu adalah cukup untuk perbelanjaan seminggu dua kali beli ayam dalam tempoh 4 kali beli, maksudnya mendapat 8 ekor ayam. Ada penjimatan daripada RM100 itu untuk beli ayam, ada penjimatan sebanyak RM30. Kalau saya boleh cari, saya akan share sebab tu saya bercakap. Ni saya dah nampak pagi tadi. Okey, jadi Datuk Seri Najib telah pun memberikan cadangan agar kerajaan memberikan bantuan tunai kepada golongan B40 dan juga M40 ni secara dalam tempoh berkala, iaitu 3 bulan. Seperti mana yang saya sarankan sebelum ini, saya menyarankan untuk dibujukkan satu bantuan yang baru seperti BKC dengan jumlah bantuan yang diberikan tu adalah kadar yang lebih tinggi. Malah dengan kebijaksanaan start idea daripada Datuk Seri Najib ini, kita boleh lihat beliau menyarankan untuk kerajaan mengenakan cukai dan meningkatkan cukai pendapatan kepada sektor duty export, yang mana mereka ini duty export minyak sawit kerana mereka ini sedang menikmati orang kata durian runtuh, serta bekalan minyak sawit di dunia sekarang ini memang demand dia, permintaan dia agak tinggi. Jadi mereka punya permintaan ini sangat tinggi, harga sawit pun sangat tinggi sekarang ini. Jadi disarankan dikenakan duty export cukai tambahan kepada mereka ini, peningkatan cukai kepada mereka ini, agar wang daripada cukai yang dikenakan tersebut boleh digunakan, disalurkan untuk bantuan tunai kepada rakyat. Beliau juga menyarankan agar dinaikkan harga RON 95, minyak RON 95, sebanyak 10 sen ataupun 20 sen. Dan saya membaca penjelasan Datuk Seri Najib, yang mana kenaikan sebanyak 20 sen ini, beliau ada buat kiraan, ianya adalah penjimatan sekitar RM3 bilion bagi tempoh 1 tahun, yang mana subsidi untuk petrol ni kerajaan mengeluarkan sekarang ni adalah sebanyak RM30 bilion dalam tempoh
satu tahun, dan disebabkan harga RON 97 sekarang ini yang terlalu tinggi, menendak RM4.70 lebih kalau tak salah saya. Ramai pengguna yang sebelum ini menggunakan RON 97 yang dikatakan daripada golongan T20 telah beralih sebanyak 65% kepada menggunakan RON 95. Jadi RON 95 ni subsidi dia separuh. Harga dia RM2.05 sekarang ni, RON 95. Subsidi yang diberikan oleh kerajaan adalah sebanyak RM2.50. Jadi maksudnya T20 ni juga menikmati subsidi RM2.50 yang diberikan oleh kerajaan. Sebab tu Datuk Seri Najib bising, dia kata macam tak adil kerana yang menikmati adalah golongan T20. Jadi beliau menyarankan agar harga minyak dinaikkan sikit, yang mana daripada penjimatan subsidi yang diperolehi daripada harga minyak tersebut, RM3 bilion sebanyak setahun, beliau menyarankan wang itu disalurkan kepada rakyat dalam tempoh 3 bulan sekali, daripada nilai RM300 kepada nilai RM500. Dan cadangan ini sebenarnya pada saya sangat bernas dan juga sangat-sangat boleh membantu rakyat. Terutama sekali apabila banyak subsidi dah ditarik sekarang ini, ayam minyak masak disebabkan oleh penyelewengan dan juga sebagainya, memang penguasaan pun sukar untuk orang kata mengawal perkara ini. Jadi kerajaan mengambil satu keputusan yang mungkin bukan favourite, terpaksa melakukan penarikan semula subsidi. Tetapi apa yang boleh diberikan sekarang adalah bantuan tunai secara berkala 3 bulan sebagai contoh kepada rakyat, semoga dengan harapan ianya dapat membantu rakyat untuk meneruskan survival secara harian. Penggunaan untuk KWSP dan juga sebagainya boleh dipertimbangkan, dan saya masih lagi berpendapat ianya boleh dilaksanakan, kerana jika kita lihat dari segi aset KWSP sekarang ini, walaupun jumlah pelaburan, pendapatan pelaburannya menyusut sebanyak RM3 bilion, tetapi aset yang dimiliki oleh KWSP sekarang adalah lebih daripada RM1 trilion, RM1.0 beberapa trilion. Jadi KWSP sekarang dari segi asetnya sangat strong, cuma disebabkan oleh pelbagai krisis yang berlaku di dunia ni, nilai pasaran dan sebagainya merosot, jatuh mengakibatkan kadar pelaburan, pulangan pelaburan ini menyusut sedikit. Tetapi untuk dilaksanakan pengeluaran KWSP ini, sebenarnya pada saya KWSP boleh lagi melaksanakan setidak-tidaknya dalam tempoh terdekat ini, seperti mana yang kita minta sebelum ini. Pada saya adalah yang pertama, diberikan dahulu kepada golongan suri rumah, kemudian bagi mereka yang telah lama kehilangan pekerjaan, bukan sejak daripada zaman COVID tetapi daripada sebelum-sebelum ini lagi, mungkin dia sebabkan oleh hilang keupayaan untuk bekerja dan sebagainya. Jadi wajar pada saya diberikan kebenaran untuk mereka ini mengeluarkan wang KWSP mereka untuk digunakan bagi survival harian ataupun modal tertentu, dan kemudian mungkin dia boleh diwujudkan pengelolaan KWSP secara berkala daripada dividen ataupun sebagainya kepada baki pencarum B40, M40 dan juga optional, pilih terpulang pada T20 sebagai contoh, pilih nak mengeluarkan ataupun tidak wang daripada caruman KWSP mereka. Mungkin boleh diberikan pilihan daripada dividen yang diperolehi, mereka ini boleh mengeluarkan 50% daripada dividen, 60% daripada dividen. Sebenarnya banyak perkara ataupun idea yang boleh dilakukan. Jadi dalam tempoh dekat ini, dengan hanya tinggal beberapa hari lagi, kita nak masuk 1 Julai ini, saya berharap ada satu tindakan drastik, ada satu pengumuman drastik yang realistik dalam membantu rakyat. Dan fokus saya sekarang ini bukan sahaja kepada pencarum, tetapi kepada semua rakyat Malaysia daripada golongan B40 dan juga M40. Dan apa yang saya paling lihat, paling terkesan teruk pada sekarang ini adalah golongan M40, kerana M40 ni BKM pun tak dapat, apa-apa pun tak ada. Anda bayangkan B20 ni daripada pendapatan serendah-rendah pendapatan sehingga kepada RM5,000. Bayangkan isi rumah tersebut pendapatannya lebih sikit daripada RM5,000, RM5,100, RM5,200, RM5,010. Mereka ni tak layak dapat BKM. Nah, jadi golongan-golongan seperti ini dah dikelaskan sebagai golongan M40, dan pendapatan mereka dengan B40 yang RM5,000 tadi ni beza sebenarnya RM50, beza sebenarnya RM100. Tapi mereka ni tidak menikmati apa-apa orang kata bantuan tunai. Malah mereka ini juga adalah antara golongan yang expenses mereka agak tinggi untuk keperluan pekerjaan, pengangkutan transport minyak,
pendidikan anak dan juga pengasuhan anak dan juga sebagainya. Selalunya kalau kita lihat bila pakar merungkaikan tentang isu B40, M40 dan juga T20, golongan M40 lah yang sebenarnya yang paling orang kata rugi lah, sebab mereka ini yang paling rugi dan juga paling terkesan. Jadi saya harap cadangan Datuk Seri Najib ini akan diambil serius oleh pihak kerajaan, laksanakan satu bantuan tunai dalam masa segera, kemudian dengan penjimatan daripada penamatan beberapa subsidi yang telah diumumkan sehingga kepada hari ini, gunakanlah wang tersebut untuk membantu golongan B40 dan juga M40 di luar sana. Itu saja yang saya nak kongsikan sedikit pada hari ini. InsyaAllah jika ada sebarang perkembangan terbaru, saya akan berkongsikan kepada anda semua kelak. Bagi anda yang mempunyai sebarang persoalan, sebarang komen ataupun sebarang masalah, anda boleh utarakan di ruangan YouTube ataupun di ruangan Facebook saya. Itu saja untuk hari ini. InsyaAllah kita akan jumpa lagi. Jangan lupa untuk share, jangan lupa untuk subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.